Hai semua. Hai. Okey, cukup tak semua? Ten, ten, ten. Ya, cukup. Hai semua, apa khabar? Selamat puasa. Manakala menakancana di Wila Rabdir Keringat. Today Labor Day. Happy Labor Day. Okey, Labor Day tak Labor Day. Sekarang COVID-19 semua duduk dekat rumah kan? Hai Sunita. Hai, hai, hai. Sumada Maniam, Sumada Maniam, hi, eppadi irukinga ellarum, vanakkam na Kanchana Devi. Okay, iniki vandha na tomato rice my style, tomato rice and also chick, prawns sweet and sour cook panna poren. Hari ini kencana nak masak nasi tomato dan juga udang masak sweet and sour. Hi, hi Kak Siti, hi Kak Siti, selamat puasa. Abi, hi Yani. Sis lain okay, insyaAllah kalau dapat masa akan buat dosa. Sharon, hi, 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 hi. Okay, hari ni kan nasi tomato ni semua orang, I rasa most of them like nasi tomato. So hari ni kencana going to cook nasi tomato. But I'm not going to use tomato puri hari ni. Yang tomato puri yang biasa, hari ni kencana going to use tomato puri prego. Tomato puri prego, okey. Dia lagi sedap tau sebenarnya. Dia lagi sedap sebab dalam tomato puri prego ni dia dah ada herbs kan yang kita selalu masak untuk spaghetti. Kan? Untuk kita, kalau kita masak spaghetti. Dia menu yang sama, resipi yang sama, cuma kencana tukar dengan tomato puri prego, okey. Hi, hi, hi Sharon, hi Izzy. Hai Rohana, hai Sarina, hai hai semua. Okey, hari ni yang baru masuk, hari ni kencana nak masak nasi tomato. Bolehlah you all masak untuk waktu berbuka ataupun waktu sahur kan. Okey, jom. Oh, sebelum tu kencana nak tunjuk. Okey, dekat sini kencana ada minyak sapi ghee dalam 3 sudu besar. Kemudian kencana ada butter dalam 2 sudu besar. Okey, dia kalau campur lagi sedap. Okey. And then segenggam pudina, daun pudina. Kalau kamu ada segenggam daun ketumbar pun, daun ketumbar ataupun apa diorang kata coriander leaf. Kalau ada segenggam pun boleh, tapi hari ni kencana tak ada, kencana ada daun pudina. Okey, segenggam, nampak ya? Okey. 3 spoon of ghee, 2 spoon of planta and then 1 genggam pudina. Planta ya, kencana guna planta. Lepas tu untuk masukkan dalam nasi, kencana ada gajus, kismis, serai, lepas tu bunga cengkih dalam 2 macam ni, kecil cukup, jangan banyak. Lepas tu bunga lawang dalam 4 ataupun 5. Lepas tu ini apa diorang panggil ni, terlupa ni. Ni cuba tengok. Ini bahan dia. Okey. Buah pelaga ya, buah pelaga. Okey. Whatever. Yang orang nampak tak? Lepas tu 1 batang serai. Okey. Dan chicken cube, kencana ada setengah chicken cube. If not, you also can use 1 cube ya. And then 1 tomato besar, kencana potong slice macam ni. Slice, okay. I cut slice. Lepas tu kencana ada bawang putih dalam 5 biji. Lepas tu halia dalam besar ibu jari. Kencana dah blend dah, okay. Lepas tu kita ada susu cair. Susu cair, setengah tin susu cair. Susu cair yang satu tin besar tu kita ambil setengah cukup. Kalau yang siapa yang suka lebih lemak boleh tambah aja. Tapi ini adalah untuk dua cawan beras. Okey, 2 cawan beras. Apa yang kencana tunjuk ni adalah untuk 2 cawan beras. Okey. So hi hi everybody. Hi hi Mawa, hi Siti, hi Puneswari. Okey, kepada say hi to me, siapa yang ada on the line, say hi to me. Okey, kepada mereka yang apa tu? Sekejap. Masa-masa ni lah dia buat hal. Okey, welcome nak Kanchana Devi. Ini kepada nak tomato rice dan juga and also prawn sweet and sour. Ini ada bahan dekat sini. Okey, kencana tunjuk ya. Bahan-bahan untuk
nak buat tomato sweet and sour. Prawn sweet and sour. Ini nanti kita tengok. Ya. Hi Has. Okay, you all nampak ya? Hi, hi Putra. Hi Has. Hi Siti. Hi Katija. Say hi to me. Siapa yang ada on the line? Siapa yang ada on the line? Ini kemudian. So sekarang kita nak buat nasi tomato dulu. This is my style. I believe everybody has their own style. Okay. But almost the same lah. Almost the same. It's just that today I'm just using tomato puri brand Prego. It's sebab dia dah ada herbs dalam dia. Dia sedapnya because dia ada herbs kat dalam. Okay. So I'm going to masukkan apa tu? Panas. Masukkan pelanta dulu. Okay. Pelanta and then macam mana nak masukkan di minyak sapi dalam 3 sudu. Saya rasa 2 sudu cukup lah. Macam banyak dah. Okay, 2 sudu dekat sini. Okay. Lepas tu kita nak masukkan bunga lawang, bunga cengkeh ni semua kita masukkan sekali. Dan kita masukkan serai. Okay. Macam mana suka lemak-lemak? Suka macam nasi biryani, okay? Api sentiasa slow kan, jangan kuatkan. Kalau tidak dia akan burn, okay? Beras kencana tak rendam, tak apa kencana cuci dah. 2 cawan beras ya. 2 cawan beras. Macam I'm using pony rice. Kalau you all boleh buat dengan nasi basmati pun bagus. Lagi sedap. Okay, sekarang macam mana nak masukkan kismis. Sekejap, kismis dengan gajus. Tapi kismis dengan gajus ni macam mana goreng dulu, kemudian macam mana ambil separately, you know. Sebab kita tak nak dia overcook. Hai, hai Yashni. Hai, hai, hai. Okey, kepada mereka yang baru masuk, hari ini kencana masak nasi tomato dan juga udang sweet and sour. Okey, kencana nak keluarkan kismis ni dulu. Kita nak masukkan tomato ya. Kita masukkan tomato. Tomato ni kalau boleh dia dia empuk sikit. Okey, empuk sikit. Kita nak masukkan halia dan juga bawang putih yang dah blend. Tomato dia empuk sikit, kemudian kita masukkan tomato puri kita dengan susu cair. Nampak tak? Nampak ya? Kalau budak-budak dia suka makan just like that ni, lagi sedap. Okay. Tomato puri, you boleh, kalau you tak ada yang tomato puri Prego ni tak apa. Yang untuk guna spaghetti tu kan, kamu just guna tomato puri yang biasa, okay? Saya macam mana masukkan, tak payah nak masukkan semua ya. Macam 3 quarter cukup ya.
cabaran tahun bulan puasa bulan tahun ni bulan puasa cabaran bulan puasa ni untuk tahun ni memang begitu hebat ya, begitu hebat. Dia membuatkan kita belajar lebih lagi untuk memasak untuk waktu berbuka kan sebenarnya. Orang yang tak pernah buat manisan pun sekarang dah pandai buat manisan. Okey, sekarang macam mana nak masukkan pudina? Segenggam pudina, kalau ada daun ketumbar, masukkan daun ketumbar sekali. Okey. Okey, sekarang macam mana nak masukkan susu cair. Dia senang saja tau sebenarnya buat ni. Senang sangat. Kita campak-campak-campak lepas masukkan dalam nasi tu. Okey. Dan kencana nak masukkan satu sudu garam. Garam jangan lupa ya, satu sudu garam. Senji parle idu romba tasty ah irukum. Neenga vandu tomato puri paikalam. Okay, you just put one sarai tomato, one tomato, you can chop or you can cut slice, and then pudina, and then susu cair, you know, that's all. Tomato puri, you campak aja. Kalau you, if you have green peas, you can add green peas also, okay? But just that I don't have green peas, so today I'm adding the kismis and also gajus, cashew nut. Okay, done. And chicken cube. Chicken cube, jangan lupa. Okay, chicken cube, jangan lupa. I'm going to add a little bit more ghee to make it looks glossy. Okay, itu saja. Sekarang ni, kencana nak tunjuk. This is the rice. Okay. This is the rice. Kencana nak masukkan kismis dan juga gajus. And sekarang kencana nak masukkan ni semua. Okay. Okay, since kita dah ada lebih kurang the whole ingredients, kita dah ada lebih kurang 1.5 cup of the ingredients. Don't add water so much. Okay, so we reduce the water. So I'm going to add 1 cup of water, 2 cup of water, 2.5 cup of water. Because the ingredients is almost about 1.5 cup of water, so we add water about 2.5 cup. Yeah, 2.5 cawan air. Okay, dan sekarang macam mana nak masukkan dalam rice cooker? Sekejap ya. Okay, we are done with the tomato rice sekarang. Sekarang macam mana nak masak? Macam mana nak masak udang sweet and sour. Hi Fida, hi Rubashri. Ruba, Shri, Tila, say hi to me. Siapa-siapa yang ada on the line, say hi to me. Say hi, okay, macam mana you all punya puasa semua. Umi, I love you, I memang nak belajar nasi aha, tomato, yes. Ini cara kencana nasi tomato. Kakak boleh gunakan tomato puri ataupun kakak cuba you all try prego spaghetti punya tomato puri pun sedap. Okay, dia sedap sebab dalam tomato puri ni spaghetti punya dia dah ada herbs tersendiri ya. So dengan herbs tu, dengan kita masukkan ghee semua, dia lagi sedap, lagi very tasty. Alright, you all nampak kan? Ah, nampak ya. Okay, nampak. Umi, Yogesh, Rosita, siapa lagi? Siapa yang ada on the line? Hi Shida. Beras 2 cawan, air 2 cawan setengah. Yes, akan beras 2 cawan, air kita letak 2 cawan setengah. Selalunya kalau untuk satu beras cawan, satu cawan beras kita letak 2 cawan air. So hari ni kencana letak untuk 2 cawan beras, kencana letak 2 setengah air sebabnya
kuah tadi dah almost 1.5 cup. So don't jangan tuang air terlebih, nanti dia akan jadi very very soft, tak sedap. So you have to balance it, okay? Ataupun you boleh letak 3 cawan air, okay? Or you can pour 3 cups of water for 2 cups of rice. Tapi kalau boleh kurangkan sikit. Okay, hi Suji, hi Wadi, hi Amma, Pushwin Paramjit ko, hi Param. Okay, hari ni yang baru masuk, yang baru tengok ni, Kencana actually I just cook tomato rice. And then kalau siapa-siapa yang tertinggal ataupun baru masuk boleh playback nanti macam mana I buat I punya tomato rice. And then now I'm going to cook udang sweet and sour. This is my style of udang sweet and sour, okay? Hi Priya, Siti. Hi. Nasi, okay, thank you kat Siti. Tak apa, nanti you all buka puasa, nanti you all boleh masak macam tu. Ataupun you all boleh masak untuk makan sahur. Lata, hi Lata. Hi Syami, hi. Masak nasi dalam kuali ke... No. Syami, Akka cook already. I already done with the tomato rice. It's in the rice cooker now. Now I'm going to do prawn sweet and sour. Mariam, okay. Hi Nur, hi Kulbinda, hi Lata. John, to say I have try your way cooking. Okay, thank you so much Lata. Thank you so much. Yuri, sambar with sambal ikan bilis. Wow. Must be very nice combination, yeah. Sambar with ikan bilis. Okay, now I'm going to start with the prawn sweet and sour. First thing, Kencana ada bawang putih dalam 5 biji ataupun 6 biji Kencana cincang. Kemudian Kencana ada daun bawang, ini untuk hias, untuk last kali daun bawang. Lepas tu, Kencana ada 2 bawang merah, Kencana potong bulat. Lepas tu 1 cili merah, Kencana potong macam ni. And then, kayu manis dengan bunga lawang. Ni bunga lawang ke? Bunga lawang ke ni? Kot, bunga lawang kot. Okay. Betul tak? Ini bunga lawang kan? Terlupa nama dia tiba-tiba jam otak. Okay. Kemudian celery, sayur celery. Okay, sayur celery dalam 3 batang. Kencana potong macam ni. Okay. 1 sudu teh pati ayam, serbuk pati ayam, 1 sudu teh. Kemudian Kencana ada udang. Okay, inilah hero kita, udang . Lepas tu Kencana ada tomato sos dalam 8 sudu besar. Tomato sos dalam 8 sudu besar. Sos cili. Okay, sos cili 4 sudu besar. Ini sos tomato 8 sudu besar, sos cili 4 sudu besar. Lepas tu Kencana ada oyster sauce 1 sudu besar. Oyster sauce 1 sudu besar. Kemudian apa lagi? Kencana ada serbuk ikan. Dalam ni Kencana akan masukkan serbuk ikan sedikit, okey. Dia memang sedap makan dengan tomato rice. Memang sedap gila, okey. And then this one serbuk cili. A little bit of serbuk cili you must put, then only it's tasty. It gives a nice taste. Kadang-kadang bila kita pergi rumah-rumah kahwin kan, kita kan makan ayam macam masak air. Wah, ayam masak merah. Macam tu. Okay. So, shall we start sekarang? Bunga lawang. Tak, dia kadang-kadang kan kita jam tau. Sebab banyak benda kan, kadang-kadang kita terus jam. Hai semua. Nani, Hana, salam dari Sabah. Hai kakak, hai Zeti. Ya, betul, bunga lawang. Okay, thank you. Okay, sekarang kita masukkan minyak. Sweet and sour ni, dia my style, okay. Setengah orang dia tak letak serbuk cili and all that. Tapi ini berkuah sedikit, dia bukan kering . Sebab kita nak makan dengan nasi tomato, kita kena ada kuah dia sedikit. So tell me, siapa yang dah pandai masak, siapa yang dah tak pandai masak sekarang? Ataupun dah masak penat sampai tak tahu nak masak apa dah? Hana,
Zaitun, Amar, thank you Amar, thank you. Dana Pakiam, how are you? Dian, hi, hi, hi. Say hi to me, say hi to me. Say hi to me. Kamini, Kamini, hi Kamini. Neriya Madi Manjula. Hi, hi, Amma, hi. I'm new. It's okay. I'm also new. Selvi, hi Selvi. Ariana, Guna. Sekarang kan, kencana tengok ramai lah pandai masak dekat MP kan. This lockdown actually have taught us how to cook. Agree or not? Lot of girls now. Girls yang tak pernah masuk, tak masuk dapur pun sekarang, they got the interest to cook already by looking at FB. A lot of people cooking one by one, one by one, one by one started to cook, which is very interesting to see. Actually, when you all upload gambar-gambar you all dah masak tu, you all upload, is actually motivating another people to cook. Okay, is whatever you cook, you upload on the Facebook. Don't think that people will see and then people will say what. Don't think about that. It's your passion. You have started with a new passion, which is very, very interesting to know. You know, especially when you cook something, when you put it on the Facebook, you put it on the Instagram and all that, you are inspiring someone actually. It's very good. It's very good. I'm very, very happy to see a lot of girls started to cook. Some girls, even my girls also, who, you know, don't have the interest to, interest in cooking, but now almost every day they started to cook. You know, that much of things have inspired a lot of things about this cooking during this COVID-19 lah, kan? So hopefully this thing you all akan berterusan, okay? Akan berterusan, because cooking is something dia akan buat you rasa lega. There's a lot of things, okay? You takkan stress, you know? Don't stress when you cook. Don't stress and cook with love, okay? Cook with love, without stress. If whatever you cook tak menjadi pun, don't have to worry. It's okay. Cooking is not like first time you buat terus jadi. No, dia akan take time. Okay, so not to worry. I'm really happy to see a lot of girls. They are having a wonderful time by cooking for their families nowadays. Okay, Mas, hi hi, Shamini. Next week boleh try recipe. Yes, yes. Bulan puasa ni, untuk sahur ataupun waktu berbuka puasa, you all boleh try. I punya tomato rice and also recipe ni. Recipe yang udang sweet and sour ni, actually you all can masak dengan ayam pun. Okay? Okay, jom. Lila, betul tu. Sekarang semua dah pandai masak terus. Yes! Siapa yang new ni? Siapa? Siapa? Ah. Shavita, hi. No, no problem, Shavita. I'm also new. Everybody is new here. Okay, let me get the. Actually, orang-orang yang masak ni dalam FB ni sebenarnya bukannya terror sangat, tapi kita memperbaiki masakan kita, kan? We all are not good in cooking, but we just try our level best, okay? When you try, definitely akan menjadi, okay? Hi, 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 Siva Kumar. Hi, Manakar Maka. I always follow you. Hi, Siva Kumar. Thank you, Siva. Hi, hi, Ragini. Hi, Sandini. Hi, Manakar, Manakar, Manakar. I'm also happy to see you all. Manakar. Ada tak nama-nama yang tertinggal? I'm sorry, ya. Ta Ishwani. Ishwani Maniam, okay, Kanaga, Lila, Shavita, Maisha, Maisya, Lalala, ya, Lalala, Lalala, Shamini, Mastura, Shamini, okay, Dana Lechmi, hi. Okay, sekarang ni kita nak masukkan bawang, lepas tu kita nak masukkan kayu manis dan juga bunga lawang. Okay, remember to buat untuk buat ni api sentiasa slow. Jangan kuatkan api ya. Sekarang kita nak masukkan chili sauce, 4 spoon of 4 tablespoon of chili sauce. Senji pandan rumah tasty aku. Ninga samikkum bodu ada chili sauce, tomato sauce pattalana ninga add panikalam. Bila you all nak masak, kalau sekiranya kamu rasa macam chili sauce dengan tomato sauce tak cukup, apa bahan
yang tercukup, you all just add, okay? Masing-masing tekak berlainan. 8 spoon of tomato sauce. I never add any garlic paste or ginger paste, no. This way also easy and tasty. Remember, garlic, bunga lawang, and then kayu manis, 4 tablespoon of chili sauce, 8 tablespoon of tomato sauce, okay? This is my way. It's a bit simple, but yet it's tasty, okay? I'm going to add. Sekarang cara nak masukkan curry powder. Curry powder satu orang kata sudu kecil, sudu kecil. Jangan letak banyak, nanti jadi curry, okay? Okay. And then sama juga satu sudu kecil of chili powder, okay? Lepas tu kita masukkan serbuk pati ayam satu sudu kecil. Oyster sauce satu sudu besar. Little bit of water. The water, let's say about 4 spoon of water. I'm going to add a little bit more water. Then garam sedikit, a little bit of salt. Secubit rasa lah salt, ya. We don't need so much of salt because it's sweet and sour. We have tomato, we have chili sauce, okay? Api jangan terlalu besar, nanti dia akan terbakar. Okay. So dia biar dia masak dulu. Can see all? You all boleh nampak tak? Oh, okay. Bali. Today I want to try it. Okay, please. Sajid, hi. Krishna Veni, hi. Tarani, Tahira. Tahira, hi, hi, hi. Try fish curry. Isis, is it fish? Yes, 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 fish curry powder. It's okay if fish curry powder also can. Chicken curry powder, okay, it's okay. As long as a curry powder, okay. Kak Umi, aku Umi. Hai Kak, masak udang ke? Yes, masak udang sweet and sour. Sweet and sour. Masak udang sweet and sour. So dalam ni siapa-siapa yang baru masuk, Aida, hai Aida, hai hai. Hari ni akak masak akak dah masak tomato rice tadi. Kalau nanti nak tengok resipi tomato rice boleh playback nanti eh. Tomato rice, my style of tomato rice. Lepas tu sekarang tengah buat sweet and udang sweet and sour, okay? Nah, hi sis, masak apa tu? Masak masak tomato rice dengan udang sweet and sour. Bagi resipi kari sardin, ada lah. Ada sayangku, ada dalam page cakap ada. Parameswari, hi Parameswari. Say hi to me, say hi to me. I don't see y'all saying hi to me. Hi, hi, hi. Ku Amin, was sedap tu, yes. Dia simple saja sebenarnya. Okay, ini dah cook dah. Now I'm going to add the prawns. Now ni I'm going to add prawns tau. Jangan masukkan dulu, nanti dia terlebih masak. Okay. Nampak ya? Masukkan udang. Biar sekejap. Biar dia kuah-kuah ni semua resap dengan udang ni. Okay? Biar dia resap dulu. Selepas dah resap, bila udang tu dah masak,
Senang saja. Lepas tu kita akan masukkan celery, cili dan juga bawang besar. Bawang besar kencana potong bulat-bulat untuk cantikkan dia lah. Okey. Kalau tak ada celery, it's okay. Just tambahkan bawang. Okey. Apa orang kata celery? Fiza, hi Fiza. Ita, hi, hi, hi. Hi. Siapa tu dalam bahasa Chinese nama dia? Okey. Hi to you. SP Tila, hi Amma. Simple tu yang sedap. Yes, yes, yes. Nanti saya nak cuba. Yes, sayang. Untuk ibu. Wow. Fida. Hi, sayangku Fida. Apa khabar? Ikut you lah nak kuah lebih. Oh tak, yes. Yes. Kuah tu antara you nak lebih ke... Just ingredients dia you tambah-tambah aje. Kalau you nak rasa lebih, you just tambah aje. Tapi this is normally dia punya... apa tu, cukup lah dia punya resipi tu. Tapi kalau udang lebih, orang tambah. Love your cooking. Thank you, Belinda. Naniadi. Okay. Kalau Imani. Sekejap. Sempat tak Kak baca nama-nama you all? Okay. Siapa lagi? Mazia. Sauce chili and tomato sis guna brand apa? Guna brand Maggie kot. Guna brand Maggie kot. June Rizal. Hai Kak. Masak apa tu? Kamal Jiko. Masak apa? Hai, hari ni kencana masak nasi temato dan juga udang sweet and sour. Udang sweet and sour. Okay, udang sweet and sour. Look at this. Udang sweet and sour. Sekarang ni kita tunggu untuk udang ni betul-betul masak sebab api kencana slow kan. Kencana tak kuatkan api dia. Kita tak nak kuatkan api dia. Selepas udang tu dah masak, and then kita terus boleh masukkan ni. Okay? Kita masukkan cili, bawang, celery, itu saja. Lepas kita masukkan, kita gaul. That's it. Kita masukkan daun bawang. That's it. Itu saja. Okay? Udang 1 kg. 1 kg pun boleh, 0.5 kg pun boleh. Okay? Thank you Sumadi, thank you, happy Labor Day to all of you. Baru masak, tak dapat tengok dari awal. Tak apa sayang, nanti you playback. Kakak ada masak nasi tomato. And also sekarang kakak tengah buat prawn sweet and sour. Okay. Rajeshwari, hi, how are you? June, wah best ni. Okay, okay, kepada mereka yang berpuasa ni, bolehlah cuba resipi ni. Kadang-kadang kita dah tak tahu apa kita nak masak, so maybe you all can try this recipe and also my style of tomato rice. Okay, today I buat tomato rice, I gunakan spaghetti punya sauce. Tomato puri prego. Okay, tomato puri prego ni ha. Yang ada cendawan ni. Okay, you all also try. Very nice. Sis, kalau kita, apa? Udang tu boleh tak? Apa dia? Kita goreng udang tu pun boleh? Boleh? Boleh. You goreng dulu dengan you put little bit of salt and also kunyit. You goreng. Tapi goreng janganlah goreng sangat dek. Goreng half-half aja. Okay, Fida. Hi sis, tadi ada orang tanya kuah kena lebih ke udang sweet and sour? Sebab, sekejap. Tadi saya cakap nak dish ni berkuah. Yes. Ini actually berkuah lah dek. Ni actually berkuah. Tapi kalau nak tambah lagi pun boleh aja. Boleh aja. Ikut tekak sendiri. Berapa banyak you all nak. Sekiranya you all nak lagi berkuah, tomato sauce dengan chili sauce kamu tambah. Okay, untuk for me, this is enough. Sebab ini pun berkuah juga. Kalau nak berkuah lagi pun boleh. Okay. So dia belum lagi. Kencana nak tengok udang dia lagi masak. Sebab api kencana slow. I tak nak kuatkan api dia. Nanti kalau udang tu overcook, tak sedap. So, I slowkan api tu. Dan I nak nampakkan udang tu ni. You nampak tak? Ni kuah ni. Dia kalau dry, dia dry sangat. Okay, apa lagi Fida? Fida ni dia pengikut I. So, oh, thank you Fida. Fida tolong replykan I ya. Okay, thank you Fida. Hi Kak, next time please teach me how to make kira kari. Yes, coming soon. Coming soon darling, coming lah ta. Hasrini. Oi, sorry, Hasrini. Okay, Kavita, hi. Hi.
Naraida, okey. So sekarang ni okey. Siapa dapat so far, siapa dapat kuasa penuh? So far siapa dapat kuasa penuh? Angkat tangan. Angkat tangan, siapa dapat kuasa penuh so far? Siapa dapat? Angkat tangan. Pandai. Siapa dapat? Siapa dapat? Kalau tak dapat puasa penuh, it's okay. You all boleh ganti puasa, okay? Kavita, hai, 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 hai. Okay, angkat tangan. Kecara tak dapat. Okay, kecara terlupa satu barang. Cuba teka satu barang, kecara terlupa. Satu benda, satu bahan yang kecara terlupa nak letak dalam ni. Apa dia? Cuba fikirkan, cuba fikir. You all dah pandai masak kan? Cuba fikir, ada satu bahan yang kena betul-betul terlupa. What is that? What is that? Cuba bagi tahu, apa ada satu bahan yang kena terlupa nak letak dalam ni? Dia actually tak perlu sangat pun, tapi kalau ada cantiklah. Sekejap, kena tunjuk. Tomato, tomato. Sebab kita buat sweet and sour kan. Kalau kita letak tomato lagi sedap. Okay, kencana potong tomato. Ini tomato ni tak payah nak letak sekarang. You last-last baru you letak tomato eh. Satu tomato cukup. Kencana potong empat, potong lapan. Okay, we have tomato also here. Okay, dah sudah. Nak try? Marvelous. Sedap sangat, semuanya cukup. Okey, cukup semua. Udang pun dah cantik dah. Udang pun dah cantik. Nampak tak semua? You all nampak tak? Nampak tak? Nampak tak? Kalau nampak, saya nampak. Udang pun dah cantik dah. Sekarang, we going to add the chili. Bawang merah. Tak payah tunggu ya, kita boleh masuk semua sekali. Tomato. That's it. Very tasty. And then the children pun boleh makan. Budak-budak pun boleh makan. Ini agak pekat sikit. Tapi kalau nak kuah lagi, boleh aja tambah air. Eh? Bukan pekat lah. Just nice. For me, just nice. Jalan tunjuk dekat. Nampak? Nampak? Dia ada kuah eh. Kalau nak tambah pun, tambah air ke tambah sos pun boleh. Okay, nampak ya? Eh? Okay, sekarang
Dah, kita dah semua dah cukup dah. Tambah sedikit garam. That's all. That's all. Sekarang kita nak keluarkan dia. Okay. Nampak macam sikit kan? Ha. This is the one. Nampak? Nampak you all? Nampak? Okay, ini you all boleh masak untuk berbuka puasa ataupun untuk sahur. Senang sangat sebenarnya. Senang sangat, simple sangat dia punya resipi. Okay? And kencana nak masukkan daun bawang. Kita taburkan daun bawang. So, done. Prawn sweet and sour, done. Okay, nampak? Nampak tak? Okay. Nasi tomato kencana belum ready lagi. Okay, belum ready lagi. Belum ready lagi, dia tengah masak. Nasi tengah masak. Ni masak will take time. So nanti kalau dah siap nanti kencana akan upload dekat Facebook ya. Yeah? Macam mana tomato rice kencana. Okay. So selepas ni kamu boleh cuba prawn sweet and sour. Okay, prawn sweet and sour. Alright. Okay, selamat mencuba, selamat berpuasa, selamat bersahur. Okay. So bye bye you all. Thank you. Bye.